Dapat kat tu di jor di sini lagi jor di sini. Saya belah kita make up apa? Apa lagi? Buat terus make up yo. Come join say hi. Mana Lam? Selamat balik. Halo. Mini, ikut mini pon. Oh, nak nak nak. Yok sam, ini kan asla. Come on, Eric. Tak, tu dah biang.